Hai, hari ini saya akan tunjukkan cara untuk mohon air sinar dan keluarkan RM10,000 secara one-off daripada akaun 1 KWSP. Umum sedia maklum, KWSP Kumpulan Wang Simpanan Pekerja telah mengumumkan dua kategori yang membabitkan 8 juta ahlinya yang layak memohon skim air sinar baru-baru ini. KWSP juga menyuruh ahli yang ingin memohon skim air sinar untuk pastikan air akaun mereka aktif, nombor telefon dikemaskini terlebih dahulu bagi menerima nombor TAC dan nombor akaun bank aktif. Bagi kategori 1, ahli yang layak termasuklah ahli yang bekerja di sektor formal, ahli yang bekerja sendiri dan bekerja di dalam sektor ekonomi gig, ahli yang sudah lama tidak mencarum, ahli yang hilang pekerjaan, ahli adalah seorang suri rumah dan ahli diberi notis cuti tanpa gaji. Kriteria bagi kategori 1 pula meliputi ahli yang tiada caruman dengan KWSP sekurang-kurangnya selama 2 bulan berturut-turut ketika permohonan ataupun ahli yang masih bekerja tetapi mengalami pengurangan gaji pokok sebanyak 30% dan ke atas selepas 1 Mac 2020. Bagi kategori ini juga, tiada dokumen sokongan diperlukan dan kelulusan secara automatik berdasarkan data dalaman KWSP. Malah, ahli hanya perlu memohon secara dalam talian melalui isinar.kwsp.gov.my mulai 21 Disember 2020. Pembayaran untuk ahli yang layak akan bermula dari pertengahan Januari 2021. Bagi kategori 2 pula, pemohon boleh membuat permohonan bermula pada 11 Januari 2021. Ianya meliputi ahli yang masih bekerja tetapi mengalami pengurangan pendapatan keseluruhan sebanyak 30% dan ke atas. Ini termasuklah pengurangan gaji dan allowance atau pemotongan tuntutan kerja lebih masa selepas 1 Mac 2020, yang mana pengurangan itu hanya boleh dikenal pasti melalui dokumen yang diberikan. Untuk melancarkan proses pengesahan, KWSP perlukan dokumen sokongan daripada ahli, iaitu slip gaji sebelum dan selepas pengurangan pendapatan dan juga notis perberhentian atau pemotongan allowance atau tuntutan kerja lebih masa. Ahli yang mempunyai baki RM100,000 dan ke bawah dalam akaun 1 boleh membuat pengeluaran sehingga jumlah maksimum RM10,000. Pembayaran akan dibuat secara berperingkat dalam tempoh maksimum 6 bulan dengan bayaran pertama sehingga jumlah maksimum RM5,000. Ahli yang mempunyai baki lebih daripada RM100,000 dalam akaun 1 boleh membuat pengeluaran maksimum 10% atau RM60,000 yang mana lebih rendah daripada akaun 1. Pembayaran akan dibuat secara berperingkat dalam tempoh maksimum 6 bulan dengan bayaran pertama sehingga RM10,000. Untuk permohonan air sinar, anda boleh sahaja layari isinar.kwsp.gov.my bagi maklumat lebih lanjut bermula 21 Disember ini.